Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Koko TV. Semua sedia maklum, biarpun sudah lama membuat haluan masing-masing, tetapi pelakon Norman Hakim bersama bekas isteri iaitu Abby Abadi masih mengekal hubungan rapat di antara sesama keluarga. Terdahulu, Abby Abadi ada berkongsi momen video bersama mereka dua keluarga sempena sambutan hari lahir anak perempuan mereka, cerita semalam, tapi hari ni Ahad. Baru baik masa nak share macam-macam, nak cerita pasal kesayangan kita, suami macam biasalah tak campur sangat hihi at jai garis bawah Faizal 147 pelakon utama semalam. Oman, Abby, Mei-Mei pembantu haha, masa ni kita orang punya sembang panas, ialah isu-isu semasa pun macam-macam sekarat, sikit sebanyak terkait pula dengan kami at memesu Haizal tu sampai eng sepukit kita tahu sebab asyik gaduh je digen suami dia hahaha. Tanda pagar berani, tanda pagar amboi biasa dia, ingat, hahaha, nak buat undian ni, kalau 20,000 like baru saya bagi dengar dialog kami especially dialog at Norman Hakim garis bawah 786 kalau tak tenung jelah video ni kehihi, saja eng ajak sembang, selamat berkat semua ahihi, tanda pagar saja sebut 20,000 tanda pagar takkan mungkin sekali Norman masuk komen, hahaha jangan buat hal, plo keep personal life personal. Ya, kejap-kejap, nak lihat apa seterusnya, subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku.